Tuhan tanya Nabi ada. Tuhan tanya Nabi ada. Hei ada. Mu tahu mana kata ada Muhammad. Muka Nabi ada. Muhammad tak ada lagi. Nabi tak beranak lagi. Ha, mu tahu mana ada kata ada Muhammad. Nabi ada dia royak. Nabi ada dia royak kan. Dia kata, ya Allah. Tika aku duduk di syurga dulu. Aku duduk jalan-jalan. Aku tengok nama Muhammad ada di pintu gerbang syurga. Nama Muhammad ada di pintu gerbang syurga. Aku reti kata orang ni mesti Allah kena melio ke dia. Tidak Tuhan tak tulis tepi nama Allah. Ha, Tuhan tulis nama tepi nama dia ni mesti orang ni orang pisin. Orang melio. Lalu telah dalam doa dia pun ambil dengan kebenaran Muhammad, ya Allah, aku minta lah, ya Allah, apung dosaku, ya Allah. Tuhan pun apung lalu dah. Ha, tu nak ayat kita. Sehingga Nabi Adam minta Tuhan nak jadi umat Nabi Muhammad. Ha, tu. Sehingga Nabi Adam minta ke Tuhan nak jadi umat Nabi Muhammad. Pas kita hari ni umat Nabi Muhammad dah. Ingat molek kata kita di hari ni panggil umat yang mulia dah. Umat yang mulia dah. Ha, sebab itulah nak ayat tu kita di hari ni jadi umat Nabi Muhammad kena berasa saya. Kena berasa saya. Apa kena berasa saya? Kena pakat jaga belako. Jaga belako-lako nak ayat tu ni. Kita tok laki kita, anak cucu kita. Geno kita nak pergi masuk syurga sekawan, segrup. Dengan natu kita, dengan cucu kita, dengan cicit kita, dengan laki kita. Ha, nak masuk belaka. Kerana kita ni umat yang lebih sekali dah. Umat lebih sekali dah. Lebih-lebih kaum ibu ni. Kaum ibu ni mudah masuk syurga. Kaum orang tino ni ayat tu mudah masuk syurga. Gana boleh mudah. Nabi royak siap-siap dah kata orang tino mudah masuk syurga. Geno tu, we ada pak karo. Orang tino we ada pak karo boleh masuk syurga selalu dah. Gapo orang tino masuk syurga? Nabi royak dalam hadis dia. Iza solatil mar'atu solataha. Mula-mula, duduk dia. Haa, siap lah. Haa, duduk dia. Haa, tu. Nah. Yang pertama, Nabi kata, iza solatil mar'atu solataha. Dengan molek malam ni. Nah, dengan molek. Kita duduk lagu ni molek ni. Ia duduk dekat. Nah. Haa, mujurnya hujah. Haa, tidak kau duduk butuh pagar ni. Haa, panggil tak masuk. Haa, tu dah. Yang pertama, Nabi kata, iza solatil mar'atu solataha. Ingat molek. Orang tino nak jaga semaya. Semaya nak jaga. Pak kita jaga dah dah semaya dah. Haa, jaga dah. Haa, kita semaya dah tak tinggal dah lah kita ni. Haa, hanya tukar budak-budak gitu. Tukar duk werung tu tak tahulah. Haa, tukar duk werung-werung dulu tino ni dah. Haa, ni jaga molek. Yang kedua, Nabi kata, wasoma syahroha. Wasoma syahroha. Iaitu Nabi kata, bila dia jaga poso. Poso bulan Ramadan sekali ya. Setahun sekali, sebulan. Ah, kita jaga dah, kita poso dah. Ah, kita poso dah. Tiga, Nabi kata, jaga molek. Tiga, retino. Yang ketiganya, Nabi kata, wahafazat farjaha. Orang tino kena jaga tubuh dia. Kena jaga tubuh. Kita tahu tubuh. Tapi muka tubuh ni dah. Kemaluan. Injing. Ha, kena jaga kemaluan orang tino. Tu tiga. Kena jaga kemaluan. Jangan hidup zina. Ha, tu kecek mudah-mudah. Kecek betul-betul dah. Jangan duk zina, jangan duk main dengan jantan. Jangan duk lock we mas orang jantan masuk kosong. Kita ada tu laki dah, ngatut laki kita soyo. Kalau tak ada tu laki lagi pun kita ok lah. Tidak. Ah, kena ok. Ok kena. Ok siapa orang masuk mitok kita belakilah.
Tidak. Kalau bujai pun ok. Anak darah sama telah ok. Jangan dekat. Jangan. Kalau kita nak lajak, we jadi halah. Carilah biar pun rauna yuk ke gino. Tu. Menikahlah dengan pia-pia pun. Asas sah tu dah. Kalau kita dalih ok noyak tu. Nak jatuh ke zina, kita jadi halal. Ingat boleh. Kalau tak boleh honing, siap itu tak masuk surga. Tak masuk surga. Yang keempat, apa nama? Ta'at katul laki. Wa ta'at zaujaha. Ta'at katul laki. Ha, pak kalau ni. Pak ni yang moci-moci. Weh, payah eh? Tak ada payah. Kita jaga dah hari ni. Pada jaga dah, surga adalah. Nabi kata, siapa taruh mana Nabi kata, tu hewi bebah. Kita nak masuk syurga mana, lapai buti. Syurga ada lapai, neraka ada tujuh. Nabi kata, orang tino ni bila dia mati esok, bila dia mati esok, orang tino ni, ialah Nabi kata melekat mai royak dia. Hei mocik masuklah syurga mana hak mocik nak. Pilihlah. Lapar ni pilih. Allah. Sedap sungguh deh. Dah masuk syurga ke mocik. Weh tak kena royak lah. Sebab amat royak semua lah. Jangok. Pari tina dengan jangok royak gila sungguh lah. Haa. Hak udah dah tu demo kata janguk siap tak mandi. Noyak tu. Dia kata cuk ni janguk. Ha, tak tinggal cuk tu tak cik buruk. Dia pakai juga. Pakai juga tiga kali sehari. Ha, suk dihapak ni barulah sesah. Ha, orang kita ni nak janguk. Amo yakin. Dah. Amo yakin kata. Orang kita ni nak janguk belakang. Orang jatuh nak janguk. Orang tu nak janguk. Sabit dengan janguk ni. Allahu Akbar. Nah. Dengan janguk ni. Maka syurga so ya. Kalau tak boleh masuk syurga. Masuk neraka. Huduh lah. Orang masuk neraka. Tak huduh kena muka makan di api. Muka kita ni. Ya khipu. Supos kerak kita bakar sekerak. Aku mana. Ya genyong habis. Hidup-hidup tak tahu mana tak tahulah. Tak cair dia kata mik kita. Tak cair dia kata tuk laki kita. Tak cair dia kata ke bini kita. Dia masuklah neraka moci-moci. Hani noyak. Kalau Tuhan kata mungkin ambillah bini mu tu buat masuk surga. Kita nak pergi petak siapa dia. Tak kena. Tak kena kata bini kita. Huduh muka. Mata-mata yang gelebek. Telinga-telinga tak ada sebelah. Bibir mulut yang khising. Ha tu, molek tak? Ni orang dalam neraka. Allah, Tuhan royak siap-siap dah. Dia kena bakar, dia pergi neraka. Sabit hari ni kita pakai bedok, kau pakai kering, kau kena semaya kata. Ha, jangan kita jaga piu saja. Siapa tak semaya, sikit lagi piu kita kena bakar dengan api neraka. Ha ni noyak tu, kena ingat molek. Tapi dia masuk syurga mocik-mocik. Mocik-mocik ni tak ada tua. Ni tua. Ni tua belakang ni. Tidak. Sikit lagi tak ada dah. Anak cerdang saja. Demo ingat ke kau demo umur ni belah, tujuh belah, lapan belah gitu. Allah. Tik. Jangok. Tu. Learning hawa anak lapan tak lagi ke lah. No. Dah tengok dia tu bergeduk. Tengok dia ni bergeduk dah lah. Haa. Dah anak pak, anak ni, anak lapan tak lagi dah. Dulu dia mengata, jangan. Kira puak jatah pakai duk mitah dulu di kampung. Tu nak kita pergi lah, kita berlakuk. Hari ni, tak ada pergi tengok dah. Gino, aku panggil kecup beru dah. Lebih-lebih lagi, hak gigi tak ada. Tua dah. Mamah pun jadi nyuk popok air dah. Tu nak ayak kata. Dah, tak ada hak gigi dah. Tapi ingat dari syurga esok, moci-moci, weh, moci kelik muda semula. Hani noyak. Sabit tu orang tino hari ni, tengok pak karo ni sudah. Tosok kecek banyak. Semaya jaga. Poso jaga.
jaga tubuh kita. Tak ada takut jangan lobi. Ha, kerana apa tu? Kerana nak ayat Nabi royak ni payah ke tino nak jaga tubuh. Orang tino nak jaga tubuh ni bukan mudah. Kita duduk kampung tak apa lagi. Cuba kita duduk bandar-bandar tempat tu sikit. Oh. Tak makan. Apa angin nampak demo teruk laju. Tu kena jangan anak hari, nak jangan anak hari ni. Lepas tu kena gelinya. Baru tan semai panggil. Ni kita duduk kampung tak apalah, ada tani hubi kelingnya. Duduk motong, duduk kapal tak biar tengok. Cuba duduk tempat itu sikit, tak boleh. Nak ayak kita hambat jadi bakat nak janguk pakat gelinya. Tu nak ayak. Dia duduk kampung, tak apalah. Ni kita muju ni. Cuba duduk kot bakat. Belah cium merah nak nari. Tu nak ayak tu, kena supap, seteri. Tu nak ayak kita ni. Sebab tu kita duduk ni, alhamdulillah. Jaga pak karo macam-macam. Qila laha yaumal qiyamati. Ada malaikat mai royak mocik di hari kiamat esok. Udkhulil jannata min haitsu syi'ti. Hei mocik, masuklah syurga mocik. Nak masuk hok mana syurga. Pada buat apa lagi. Ning no ayat tu. Semualah syurga, jangok berlaku. Demo lebih jangok daripada anak bidadari lagi. Anak bidadari kan tengok learning mocik. Kalau buat jatah tengok, bakal tak makan nasi lah. Pakar tak makan nasi, panggil rindu, jangok suruh. Tu, orang yang jangok tak dunia, siapa dia? Nabi Yusuf alaihi salam. Tu nak ayat tak orang jangok sekali. Sebab tu 10 mahrai pun Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nak ayat tak anak Nabi Yaakob. Nabi Yusuf anak Nabi Yaakob. Jangok tak jangok, siapa orang boleh go. Tu Nabi Yusuf. Masa yang kecil-kecil dulu, adik-beradik tahu dia telagak. Tu Nabi Yusuf. Masa dia kecil, adik-beradik tahu dia telagak. Deki ke Nabi Yusuf. Tapi mujur tak mati tu hai dulu. Adik-beradik dia hormat lain. Kerana Nabi Yaakob dia bini pak. Boleh anak 2-3 belah orang. Tu. Di antaranya Nabi Yusuf. Satu ibu dengan bin Yamin. Ya kecil. Adik-beradik mak lain besar belakang. Pergi kami. Ya nampak kata Yaakob. Bok dia saat ni tu kasih ke Yusuf. Tak kasih ke dia. Dia wampai nak bunuh Nabi Yusuf. Dia minta Nabi Yusuf nak pergi pak pergi kami. Haluh lagi. Yaakob takwi mula-mula takut makin dirima. Bok akhir-akhir. Nabi Yaakob wui lah. Ambil adik pergi lah pak. Mu tengok molek adik tu. Kamu akan terima akan. Tu. Gi siapa pada pasir masuk. Tepat dia duduk perah kambing. Demo tu orang pensiak dah adik-beradik tengok. Lalu tu lah ambil Yusuf pecak bacak baju. Wear baju. Demo semelih kambing sekor ambil darah lesik di baju. Wak lolok kata Yusuf makan terima. Padahal demo tak boleh terlaku. Nawi yakin kata mati Yusuf. Ambil kepong batu atau besar bata. Tahu lah telaga. Kalau tak mati lagi, ya tu dah kepala mampu. Buat tahu syok. Melekat tambuk. Prup. Tambuk batu. Tu. Letak batu lah telaga. Yusuf pun letak batu tu. Ada dulu air dah. Tapi sejuk lah. Sejuk lah. Tu Nabi Yusuf. Kali Yusuf sining. Yusuf air kelupai ni mampuh tak? Dia tak? Tu Nabi Yusuf nak ya. Tu yang tolong dia. Duk lah. Orang lalu jalan nak makan air ke utah. Holo lah. Holo ke apa? Holo tali timur. Holo timur tu. Nak cebok air nak makan ke utah. Yusuf nak buat tali gatung. Gatung masuk orang akik. Genok berat ni. Weh genok air berat tu lalu ni. Okey tengok. Lah budak. Gak bergerak tangi, heret cep. Heret tangi Nabi Yusuf. Lubik. Tu noyak Nabi Yusuf. Ni noyak janguk tak janguk. Lah ni tak ada nak lawan Nabi Yusuf. Tak ada. Darah siya ada seorang pun. Goyak lah tungkau apa nama. Kerasak ke tu. Tak ada. Tu noyak tu.
Ha tu jangok suruh Nabi Yusuf. Ha tu. Lalu itulah demo saat ni ambil pergi jual. Duduk tengah jalan, duduk plastik nak pergi Mesir. Bawa pergi Mesir, wagi siapa Mesir. Siapa waktu pagi Mesir nak pagi. Puak ni nak pagi jual Yusuf. Jual Nabi lah, Nabi kena jual. Tengok demo. Ha, jual Yusuf. Orang ni nak boleh duit lah, temula telaga. Pakai dia bubuk buat dia. Kaku budak ni kaku. Ah, tak kui. Dia kata tali timur aku. Boleh kaku. Dia bubuk Yusuf. Budak lagi. Lalu tu lah. Duk tepi nak ni. Orang tu dia jual belakang. Nak. Pemerita lah. Tu serati. Tu jual kambing. Tu dia belakang. Orang ni dia jual. Dia pegawai. Hamba budak. Hamba budak. Nak jual murah-murah ya. Piano hamba budak. Bermolek puar racikan cawak Mesir mari nak apa panggil apa raja negeri mau kita panggil puar lah. Kalau Malaysia dia panggil raja negeri. Raja negeri Kelantan puar racikan cawak. Tiap-tiap cawak tu ada raja dia. Nama dia Aziz, bini dia nama Zulaikha. Bini dia tak ada boleh anak, dua orang ni mandu. Tak ada boleh anak. Aziz bermolek pagi tu mari nak. Dengar orang duk perawah. Kata nak jual hamba budak. Kira tak hamba lah jual yang main dulu hamba. Tu. Jual murah-murah. Aziz pun masuk pergi jual. Beli muat tak kereta dia klik. Klik siapa kat weh Zulaikha dia suka lah. Abang Aziz dia beli budak. Muka dia tak ada anak. Pera Yusuf. Pera kau sebulan, kau besar, kau setahun, kau besar. Kau werung, kau jangok. Allah, jangok sungguh. Buat kita tak biasa tengok ni, nanti masuk syurga esok. Dah masuk syurga esok, kita pakat pergi tengok belakang. Kita pakat awak tadi dengan Nabi Yusuf. Mana Nabi Yusuf, hei? Tengok-tengok, weh, mujulah. Sebab tu nak ayak. Kena pisah masuk syurga. Bukan Nabi Yusuf saja, tengok. Mana bini Nabi Khadijah? Mana bini Nabi nama Aisyah? Mana bini Nabi nama Sofiah? Ada belakang sebelah orang bini dia. Kita nak jumpa belakang dengan bini Nabi. Bini Fir'aun nama Asiyah. Tu nak jumpa belakang. Mana Maryam? Mek Nabi Isa. Kita nak jumpa banyak jumpa. Beribu-ribu orang kita nak jumpa. Mana kau Saidina Umar? Mana kau Abu Bakar? Mana Saidina Usman? Kita tak pernah tengok muka. Tak pernah tengok muka kita. Sebab tu kita kenawi bui kita ni masuk syurga. Dan kita masuk syurga sutik, boleh tengok habis. Hadut lain neraka pun boleh tengok, oleh syurga sama telah. Kita boleh zairah. Minta Tuhan, minta zairah. Mana Nabi Muhammad ni? Mano Nabi Muhammad aku nak salai dengan Ahmad. Boleh sarai, boleh kucuk. Dengan Nabi Muhammad tak ada apa. Ya dia tu tak ada hukum dah. Tak ada kena kelubung dah. Lepas rambut habis. Pakai seksi belakang. Dan syurga esok. Jangok. Pas hari ni pun kita kalau pakai tu dah. Lagi yang puluk ke Allah. Mata lah, mu jangok pakai hantla. Lu jalan kepik tahi. Nak jaga tak boleh hampelah ni. Jadi kedik dia kata. Sepuluh ke duyung dah. Dia kata janguk lambung. Ni nak jaga. Lah surga janguk lagi. Ni nak jaga. Nabi Yusuf ni. Zulaikha pera. Bini Aziz, bini Puan pera. Boyo werung janguk lah. Janguk tak janguk sampai Zulaikha tak boleh ok. Cuba demok. Ni puak kita tak apa duduk dengan puak hudau. Tengok kiri, hudau. Tengok kanan, jarang nak temu hak jangok. Hak jangok tengok darah siye, hak ingat sikit. Hak tak kurak, nampak licin sikit. Pakai ada lain, tak ada ayak lah. Kadang-kadang muka jangok tapi pendek. Kadang-kadang muka jangok tinggi,
tapi lah juling sebelah. Kadang-kadang jangok putih tinggi tapi gigi jongai. Ah ha, tak jari nak betul kita. Tu dah tu. Ha tu Zulaikha dengan Yusuf siapa wairung Yusuf. Pero jongok jongok. Zulaikha tak leh nak ok, tak leh nak ok, tak leh nak ok. Gena tak leh nak ok, duk minta Yusuf nak tidur sekali dengan Yusuf. Nak suruh Yusuf zina dengan dia sekali. Duk minta. Ni Zulaikha noyak. Duk minta Yusuf tak say. Yusuf kata kena, inni akhafallaha rabbal alamin. Aku takut ke Tuhan, aku takut ke Tuhan. Zulaikha duk turuk belakang Yusuf. Duk kecek, duk kecek. Duk gayo, duk gayo. Dalam Quran kata, warawadatu. Zulaikha duk gayo Yusuf. Turuk belakang leleh. Yusuf masuk ke dapur, Yusuf ke dapur. Yusuf masuk ke dalek, Yusuf ke dalek. Yusuf tu keluar, Yusuf tu keluar. Dia turuk. Supaya kami nyatai turuk, kami tina dah. Aku tu dah. Aku tu dah. Haa, dia turuk tina. Tidak. Dia turuk Yusuf, Zulaikha di belakang. Haa tu. Duk turuk. Boa Yusuf tak makan kecek ke. Dia pergi atas belakang Yusuf baju. Yusuf masuk berat. Ngah heret. Dia heret gerak. Berah. Cari atas belakang. Cari baju atas belakang Yusuf. Tu nak ayak Zulaikha. Sobat tak boleh. Jangok sungguh. Eh kalau buat kita tak ada seminggu dia rasa. Khabar Yusuf dia rasa. Oh tak ada seminggu apa rasa. Selerak, selerak, selerak dia rasa. Rupa terguling ya Yusuf rasa. Ah tu nak ayak tu. Ha tu. Boh heret baju pak. Boh molek lah. Puak kelip. Eh buka pintu kerek. Tengok apa dua beranak ni duduk berderek. Kau tu berderek. Kau ni eh. Zulaikha nampak asik dia. Dia teriak. Teriak. Teriak pelau. Gena tu. Dia kata Yusuf nak kongkun dia. Bezik Yusuf nak kongkun. Yusuf tu, hey, dok, dok, dok. Dok reno nak kongkun. Bezik, bezik, bezik. Hai, dia takut salah dia. Aziz pun, eh, siaklah. Hak ni bini, hak ni anak akak. Eh, serabut, eh. Orang tahu. Orang tina lain tahu lagi dalam cawak. Kata, bini... Bining puan ni jahat. Anak pera lagi datang hati-hati hitam sungguh. Nak tidur, nak berzina dengan anak pera. Datang hati. Malu Zulaikha. Zulaikha ni malu, malu habis malu. Nak buat aku mana aku ni? Aziz pun nak buat aku mana nak tahu piyoh sebenar. Piyoh betul, piyoh salah. Yusuf kata kena. Dia ambil budak, tak boleh kecek lagi baru beranak. Tanya budak tu. Tanya budak tu. Wui budak tu jawab. Aziz pergi cari budak Boh Lendo. Boh Lendo tanya budak tu. Hei budak. Dua orang ni siapa dia betul, siapa dia salah. Budak tu jawab. Lekro'ai kata. Kalau baju tu cari lek belakang nak. Baju Yusuf cari lek belakang. Mana kata Zulaikha jahat. Kalau baju tu cari balik dapat. Tanda kata Yusuf tu jahat. Tengok. Dia jawab ke tu ya? Dia tak royak. Maka Aziz pun tengok baju Yusuf. Haa. Cari lep belakang. Reti kata. Bining dia tu jahat. Zulaikha tu jahat. Ah tu. Ambil Yusuf. Haa. Ambil kesalahan atas Yusuf. Nyanyo ke Nabi Yusuf. Noyak tu. Lalu tu Zulaikha nak buat aku mana? Nak balah. Nak balas orang tahu kata dia jahat-jahat buat ini. Haa, Zulaikha pandai. Zulaikha panggil. Zulaikha panggil orang tino semua. Haa, panggil ramai orang tino mari rumah puah. Masuk tel. Masuk bari, masuk bari, masuk orang tino. Zulaikha nak wui, orang tino semua tengok Yusuf setara mana jangok. Dah demo dia kata kaku sangat. Hei, dia mahu dekat kata kat aku ni. Aku nak pergi tengok Yusuf setara mana. Oh, masuk bari. Masuk, masuk, masuk bari, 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 habis dah. Zulaikha, apa ni? Zulaikha, we ke orang masuk bari tina ni. We wah topah seti sore. We pisah kecil sore, pisah atau mesin.
Ha, pisang kecil seorang. Suruh koyok tengok Yusuf belah-belah, koyok belah-belah. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia boleh koyok cukup suti? Aku nak wirawan. Siapa dia koyok? Koyok otopoh tengok Yusuf belah-belah, koyok belah-belah. Koyok belah-belah, koyok, koyok tengok Yusuf ni. Siapa dia koyok cukup suti? Ha? Pergi. Baris siap. Zulaikha kata, Yusuf. Tubik. Yusuf buka belitu kerik. Zulaikha kata, koyok. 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 Koyok Yusuf buat suruh. Yusuf tubik nyok. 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 Bunyi suara ru. Suara Fuad Tino. Ha, bunyi suara ru. Koyok. Koyok. Zulaikha kata, koyok. Koyok dia. Koyok, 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 boleh-boleh. Yusuf sepuluh enam beg, sepuluh naik beg lah. Nyok, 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 nyok. Haa, jalan aku dapat rutin tu. Pakai tengok. Oh, Yusuf gitu tu. Oh, tengok Yusuf. Oh, tengok. Lepas aku kata, turun, turun ke celah-celah tel. Turun ke celah-celah bari. Turun masuk ke. Lah, lah, Yusuf lah, jangan weh. Aduh, kulit dia. Aduh, haa. Dia tengok Yusuf. Koyok, koyok. Bawa tengok habis Yusuf jalan ke celah-celah baris apa siap dah. Tengok berlaku. Dia kata kena. Haza malakun karim. Dalam Quran kata. Ini malaikat ni bukan manusia. Ni malaikat ni. Bukan manusia, bukan manusia malaikat ni. Tengok Nabi Yusuf jangok tak jangok. Cerah. Kulit dia nak ayat tu. Allahu Akbar. Haa, kalau buat kita makan, makan daging kan rasa. Kikir, semua Yusuf kikir rasa. Ha, Yusuf nak lagi. Adalah. Adalah, Kiki. Ha, tu nak ayat tu. Comel. Siapa reti dia kata, Haza malakun karim. Ini bukan manusia. Melekat-melekat. Jangan sungguh. Dengan mata dia, dengan bulu mata. Dengan hidung dia. Dengan pipi dia, dengan bibir mulut dia. Dengan kulit dia. Allahu Akbar. Nabi Yusuf tak ada dah. Tak ada dah. Ni, buat yatan di surga esok. Siapa Nabi Yusuf lakon. Ni, ni. Ni abang-abang demo semua ni. Hari ni nampak nampak panas saja tak belakang. Hari ni kurak buat dua hari ni. Oh, hak jerawak belana-lana. Sikit lagi Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, Nabi Yusuf. Ha, boleh tengoklah. Jangok, jangok, jangok. Tuhan yang dijangok sepon Nabi Yusuf. Tapi Nabi kita jangok lagi. Jangok lagi Nabi Muhammad ni. Ah, sebab tengok bulan pernama dah Nabi Muhammad. Hani nak ayat tu. Lebih Muhammad lagi. Tapi kita serupa dengan Nabi Yusuf. Amba ni serupa dengan Nabi Yusuf dah. Ah, demo lebih dah Nabi dari lagi. Anak bidadari ni sujud dah. Nak nak padu tak leh dah dunia. Nganang-ngam cekawan. Oh, bila tak dengar. Nangga cekawan ketuk busung. Dek nu tak ada makcik. Weh, makcik tu. Dek nu tak ada. Meludah air liur tak ada. Lai syurga tak ada. Weh, khai, tui. Tak ada, tak ada. Lai, lai, lai syurga. Ha tu. Dah ada hadis Nabi Goyak. Dari syurga tak ada orang meludah, ludah tak ada. Kata, eh, sikit tekak gini, weh, gini. Hai, geriak, weh. Khai, tui. Tak ada, tak ada, tak ada. Lai syurga esok. Tu lah no, ayah sehat kita tak ada dong. Oh, dengar putih, dengar jangok, tak ada penyakit ke apa nama. Sehat dengan muda. Kau sehari kau jangok, kau sehari kau jangok, kau sehari kau jangok. Hari ni, teh hari ni jangok dah marai. Esok jangok pada hari ni lagi. Orang tengok kita. Berubah semua, berubah semua, berubah semua. Hatu keadaan kita duduk dalam syurga esok. Berubah nanak hari. Orang jatuh pun berubah, orang tidak berubah. Hari ni kita jumpa orang sayang kita. Allah, eh. Oh, hari ni hebat lagi hari ni. Eh, kemarin hebat dah hari ni. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Ni sayang-sayang sama kita. Sama tino sebagai apa. Hatu jangok tak jangok. Sampai ambil rakyat tu, Pak Karo saat ni kena jaga sungguh-sungguh. Kena jagalah. Hak besar sekali, kurang berisuk. Jaga kesucian diri kita. Jaga kemaluan kita. Ha tu maksud. Lepas tu to'ak tu lelaki. Hak nung dua tu tak rosak dah. Semayang dengan poso. Hak ning je kita kena payayam. To'ak ke tu lelaki makcik weh.
Ha, to'ak ke, no to'ak hok kena. Bukanlah to'ak semata-mata. Tak leh lagu tu. Benda tak kena, tak leh to'ak. Benda hok kena, kita kena to'ak. Kena to'ak, kena to'ak, kena to'ak. Ha, ni ngatuk lelaki no ayak tu. Ha, tu ngatuk lelaki no ayak. Ha, tu keadaan kita. Di surga tadi. Tu Nabi Yusuf. Bilalah Zulaikha suruh tengok. Suruh koyok wah-wah topah ni. Bahkan sudah siap Zulaikha tak kena. Eh Yusuf masuk. Masuk dalam. Yusuf pun jalan nyok-nyok masuk dalam. Katuk itu. Zulaikha kata cuba buka wah topah demo. Siapa dia kata koyok cukup sutik. Aku nak wirawan. Bawa paling tengok. Aluh. Darah habis kau ni. Kok jari-jari darah habis. Tak khabar pisah makan tangi. Duk ralik tengok kau Yusuf jangok. Haning nak ayak ni. Jangok tengok Nabi Yusuf. Lepas tu lah Yusuf masuk gok. Boleh gok demo nyanyo kau Yusuf. Gitu juga demo dah sekali. Bawa besar ni masuk gok pula. Tu Nabi Yusuf raya. Maka orang waktu baik gok bila? 10 bulan Muharram juga. Nabi Yusuf tu baik gok. Ha, akhir-akhir Yusuf jadi raja di Mesir. Hani sejarah Nabi Yusuf belah. Geno yo igak habis tu. Abai-abai dia tahu lihat lagu tu yo igak habis. Karena dia jadi rataban, dia jadi raja. Yo igak habis. Tapi bukan igak apa dak, igak mari nak beri pun habis. Dia panggil mari keluarga dia mari habis. Orang tak kenal dah, adik-beradik tak kenal dah dia. Dia jadi raja di Mesir dah. Bocek dia ayah dia. Nabi Yakub saya ke Nabi Yusuf, dia teriak sampai buta mata. Buta. Anak dia buat klik. Apa buat klik baju Nabi Yusuf. Lesek dengan darah kata Yusuf makan diri mah. Teriak dia, teriak. Teriak saya Yusuf. Sampai buta mata Nabi Yakub. Ha tu. Bila Yusuf igat adik-beradik dia, lalu itulah pakat gi belakang Mesir. Gi Mesir, Yusuf ayat tu, akulah Yusuf. Hei Yakub, hei ayah, ninglah Yusufmu. Yang muduk cita-cita Yusuf ni, Allah peluk dua beranak lah, dua beranak dia tu. Adik-beradik, hot tahu dia telagak, kejuk bish. Dia igat-igat. Tapi bukan boleh ikut, dia perah habis. Ni nak ayat tu adik-beradik, nak ayat tu balah adik-beradik. Tu noyak pengajaran kita. Ni noyak. Tu anak Nabi tu. Anak Nabi balas sama sendiri. Kakak nak bunuh adik. Cuba tengok. Tapi adik bila dia seni dah jadi raja dah. Dia perah habis. Habis. Hak tahu dah telaga dia. Dia igak dia mari perah habis. Perah habis. Duduk dalam istana belakang. Ni Nabi Yusuf alaihi salam noyak. Dan kita mati esok kita boleh jumpa belakang. Boleh jumpa belakang. Hani nak ayat tu kecantikan kita sebagai Nabi Yusuf alaihi salam di syurga nanti. Hani moci-moci nak ayat tu tak ada dah. Kita duduk sebentar ya. Kita duduk dalam dunia ni sebentar ya. Tapi duduklah we molek. Duduk we molek. Karena Tuhan we kita ni 90 tahun ya. Gi berat dah. Kadang-kadang tak ada siapa 90 ni. 50 lebih-lebih dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berat ke duk kubur dah. Sabit duk imolek lah duk imolek. Apa maksud duk imolek? Jaga amal ibadat kita molek. Duk hari-hari jangan menyakiti korang. Jangan buat orang lain sakit hati dengan sebab kita. Karena benda ni kadi besar di akhirat esok. Kita kena bayar ke demo. Jangan duk hipik setara orang. Jangan duk pelaga orang. Jangan duk khianat orang dengan anak kerak, anak miak mati bunuh. Jangan. Ingat molek ni. Ingat molek ni. Kalau ada benda ni tak nak kecek. Neraka. Neraka tu hewan tak boleh neraka lah. Siapa dia perangai huduh. Buat zoling ke orang. Buat menyakiti orang. Nanti tengok akhirat esok. Dibakar. Ingat molek kita. Kita di atas dunia kita kena jong Allah. Kita kena jong Allah. Ingat molek. Allah kena lah. Allah hak betul kita kena Allah. Tapi dia hak betul lah kita, kita kena benih. Kita kena benih. Hani ingat molek kita hari ni. Banyak orang kita duduk hari ni tak khabar kata nak mati.
Gapa sikit-sikit cari dah. Cari anak kerak di Wat Cheng Hai tu. Beli puluh-puluh ribu. Nak kena orang noyak tu. Hani noyak ingat boleh kita rumah dengan anak kerak noyak. Tuhan boleh neraka padalah moci-moci weh kita ni. Ha tu. So tanah orang, harta orang. Lebih lagi hutang. Hutang ni jangan buat tak reti lah. Amun nak raya sungguh-sungguh hutang, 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 hutang. Bukan hutang mana rak tu dah. Ambil duit orang tak bayar tu hutang. Ha ni. Kalau kita nak kita beritah. Lepas tu buat tak ada. Tak boleh bayar, tak ada, tak ada. Buat klik mutu baru. Tak ada, tak ada. Buat klik mari baru. Tak ada, tak ada. Beli skup berat. Ah, apa sening dah di akhirat sok tengok tu helepa tu lain dengan aku. Ingat molek Nabi orang lekat hutan Nabi tak semaya mayak. Ni nak ayak masa Nabi hidup dulu. Sobat mati lekat hutan Nabi tahu lekat hutan. Nabi tak semaya mayak dia. Gege duk tunggu Nabi hari tu imik. Nabi tu aku tak semaya dia ni lekat hutan tak payah. Ha tu nak ayak. Pak kita buat mai-mai hutan orang. Banyak hari ni. Orang lekat hutan buat tak karik. Ni banyak sekali, banyak sekali, banyak sekali. Ingat moleklah hutan. Nabi tak semayang mayak. Kira tengok. Tapi orang tak bayar hutan. Sekarang di antara riwayat kata. Ruh kita tak naik ke langit. Amalan kita tak diterima oleh Allah Ta'ala. Ni buku hutan so. Ingat molek. Tapi selesailah hutan. Panuak rena apa-apa. Kita tak kuasa. Kita ni hutan banyak. Kecek dengan tuan hutan. Kawan nak wik sikit-sikit sekali wik. Lagu mana he kawan dah 1000 sebulan boleh ke dah he? Wi ada bayar. Ni dok tak temung dengan tu. Ha, dulu nak pergi bertai ke lembek tekak. Lembek tekak sebab tak ada tulen dah. Bayar tak apalah 2-3 bulan lagi kita bayarlah. Bo boleh dia keras kok. Tak paling kok mau kita naik mutu. Berat. Ha ni orang panggil orang sengaja. Beli muka lain boleh. Tapi nak bayar hutang tak boleh. Ingat molek. Lain kita duk bayar-bayar dah. Tapi tak ada habis. Weh. Minta maaf lah makcik ni. Amba sakit teruk dah ni. Masuk ICU dah makcik. Tuai hutang gizet dah kita. Kita minta maaf dia. Amba tak boleh nak bayar dah makcik. Kau tengok adat lah. Tapi amba nak pesan ke anak-anak ni. Boleh jadi dia bertolong bayar makcik. Kalau amba tak boleh dah. Amba nak mati maaf lah makcik ni. Maaf lah anak yang nak mati. Dengar tuai hutang. Duit-duit tu. Tu kalau baru kita ada jalan nak masuk syurga. Kata lagu tu, tak ada jalan kita. Ni perbuatan kita ingat molek. Nampak sikit ya. Nampak sikit benda tu. Semaya, giwa umrah, giwa haji. Khairah wa masjid. Tapi hutan tak bayar. Duk lekat nyuk-nyuk nak masuk syurga tak boleh. Ha ni. Ni ingat molek kita. Kok lain boleh kita buat. Tapi hutan tak bayar. Tuai hutan bila nak kita bayar yang sikit sekali pun tak pedah. Ni tak ada kecek-kecek, tak ada temung lari berat. No. Tak ada royak langsung. Nak bayar ke tak bayar, tak ada nampak. Bayar pun tak nampak. Lagu mana kalau kita tuai duit. Masa nak tu kat weh, nak ulai juga lumak jalan-jalan. Ha ni ingat boleh kita deh. Ni amal royak ni nak masuk surga ni. Ya dua, tak masuk surga, masuk neraka. Pada masuk neraka moci-moci Allahu akbar. Habis muka kita ni muka. Lubai-lubai hidung duduk mana tahu naik ke atas tu tahu. Kena bakar, kena bakar di api. Tuhan royak siap-siap dah. Allah hangus habis. Supos kerak, supos kerak. Tapi hidup. Dia tak mati lain neraka pun nyok-nyik, nyok-nyik, nyok-nyik apa. Ha tu royak. Tapi tak kenal siapa dia dulu. Api nyala habis supos baru api. Orang ni stokoh orang ni. Kita sorang-sorang stokoh. Lilak. Adalah. Dia tu buat adalah dah. Pihak orang mana tak tahu. Tak tahu kata orang mana nama gapo tak tahu. Tak kenal kata orang dah. Keriput wuk habis. Renyau wang habis. Tu tubuh kita di dalam neraka esok. Ha tu nak ayat tu. Sabik jangilah doa lah dengan Tuhan. Kita berdoa banyak itu hapung dosa kita. Dosa yang kita ada hari ini kita doa banyak. Ya Allah, hapunglah dosa aku, ya Allah. Aku ni banyak dosa dengan mu, ya Allah.
Dulu aku lobby, ya Allah. Dulu aku tak semaya, ya Allah. Bangun tengah-tengah malam katik. Jangan bangun kecing saja. Bangun semaya katik. Sebulan boleh tiga malam pun tak apa dah. Malam ni, orang tak nak bear lagi. Weh, sejik dia bunyi pasal kerok air baru. Tak nak bear lagi. Kita pun ambil semaya. Apa jadah Allahu Akbar. Semaya sunat tahajud dua rakaat. Sudah dua rakaat Allahu Akbar. Saja aku semaya sunat taubat dua rakaat. Sudah tu akik tangis, ya Allah Tuhanku. Apunlah dosaku, ya Allah. Nabi kata orang semaya malam gini. Satu Tuhanku bersih muka dia. Putih muka dia, cuci. Ni orang semaya malam. Tak ada kena buk kering-kering dah. Ni lah teh kita sagu. Nabi putih tahu kata genyeng. Nak ya tu. Nah, semaya malam, semaya malam. Muka putih bersih. Cahaya iman tu bi. Nur, nur, cahaya-cahaya tu bi. Ning Islam nak ya tu. Hani, sebab tu doa-doa katik. Pui tiga malam tak apa dah. Sebulan boleh tiga malam tak apa dah. Sebulan dua tiga malam pada dah. Kita minta Tuhan tengah malam. Royak gapo tik dia. Kita royak. Kerana Nabi kata kita semaya malam ni. Akhir malam Tuhan mudah terima doa kita. Nabi kata sulusul lail. Separuh sepertiga malam. Mana sebelah lima malam belum nak subuh. Tuhan buka pintu taubat. Tuhan buka pintu doa. Kita minta gapo tik. Royak. Pak kita ada panha ada ni, ada panha ada. Ada panha tu gitu. Panha gapoh dan nak ali. Hop sa kali nak kaya ya. Sesore pun nak kaya. Allah naklah kaya. Kalau buka mulut nak kaya ya. Sabik dia demo bagi gapo berubuk kita. Nak noyak tu, botol bagi beras berubuk. Nak ya tu nak kaya, nak kaya. Tak apa nak kaya pun jadi halal. Kaya halal tak apa. Minta. Minta. Moga kita bukan kaya saja. Kita nak bahagia dari rumah tangga. Kita nak bahagia dari rumah tangga kita. Tak gitu eh. Kita ada tok laki, ada bini, ada gapo, ada anak. Kita nak bahagia. Bahagia. Lepas tu amun nak royak ayat kaya malam ni. Ayat kaya, lepas tu klik ke baca kaya. Kaya insya-Allah. Insya-Allah kaya moga Nabi royak bukan amun royak. Nabi berjanji. Ayat kaya. Klik malah tak lagi klik di buka Quran tengok. Ayat kaya. Hani nak ayat moci-moci. Kita klik doa, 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 doa. Tu nak ayat tu. Nah, doa dengan Tuhan. Kita royak lah. Gapa kita nak royak moci hari ni. Moci nak gapa. Kalau moci sakit royak. Ya Allah, geno aku ni sakit. Ya Allah. Aku ni sakit doa. Ya Allah. Aku ni sesak. Ya Allah. Mui sakit kau, aku susah, ya Allah. Anakku nak ngaji pun susah, ya Allah. Duit tak ada, ya Allah. Tok lakiku pun tak ada kerja, ya Allah. Bukan yang malah, ya Allah. Tak ada kerja betul-betul, ya Allah. Kita royak lah. Kalau tak ada kerja betul. Kita winning. Tok laki dia doa cara dia. Dia royak cara dia. Kita cara winning, kita kata. Ya Allah. Weh enggak sikit tok lakiku, ya Allah. Lah ni nampak kurem na, ya Allah kerja, ya Allah geno Datuk ni kau tua kau malah, ya Allah. Malah tak apa lagi, ya Allah bekeng, ya Allah. Baru ni kurkat-kat nak kena tapar dah, ya Allah. Mu jadi kurem sikit, ya Allah. Rajin buat amal ibadat ti, abekun, ya Allah. Allah, Datuk ni pelik lah kau. Kau tua ni kau cemuru, ya Allah. Tak raya, raya tu he, raya tu he. Kita royak tu. Royak. Ikutlah gambar nama. Misal kita kita ngatuk laki tak puas. Aku jatuh pun juga. Ya Allah Tuhanku. Alah bini ku ni, ya Allah. Jadi bini solehah, ya Allah. Supaya dengan bini orang lain, ya Allah. Wirajin wa amal ibadah, ya Allah. Ya Allah bini ku ni, ya tua dah, ya Allah. Aku nikah di muda-muda tak ada. Besok, ya Allah. Oh, tak ada besok balas dengan you, ya Allah. Aku nak minta kamu lah, ya Allah. Bini ku ni, janganlah dia buat jual perangai, ya Allah. Baru ni, dia mula ngepek, ya Allah. Aku sabuk perut, ya Allah. Dia mula pukul 7, sudah pukul 11, ya Allah.
Aku gelik motong tak nak beradu lagi. Ya Allah. Misal kata. Kalau bini kita. Tok laki tu. Tok laki tu nak ayat tu. Dah. Ikutlah. Ikut gapo kita ada penahan gapo. Royak, royak, royak. Royak, royak, royak. Nak gapo. Nak rezeki. Minta rezeki. Nak wik anak jaya. Nak wik anak kita jaya. Ya Allah, Tuhan ku jayalah anakku, ya Allah. Ya Allah, jadilah anakku ni anak soleh, solehah, ya Allah. Kerana Nabi musuh tinggal anak soleh, solehah, ya Allah. Aku jaga cekak dah, ya Allah. Tapi ku serabuklah ketung mama hari ni, ya Allah. Ya Allah, lepahlah anak cucuku daripada ketung, ya Allah. Aku tak silah ketung, ya Allah. Mintalah jauh, ya Allah. Nak wijaya, ya Allah. Jadi anakku soleh solehah ya Allah. Wi pandai baca Quran ya Allah, jangan tinggal semaya ya Allah. Uja ingatlah dua ibu bapa dia ya Allah. Kalau ku mati ya ziarah kubur ku atik ya Allah. Dia boleh baca katik Quran Quran kul wallah ya Allah di kuburku ya Allah. Minta. Nak minta lah ni. Jangan tak minta. Ya Tuhan suruh kita minta, kena minta, kena minta. Ikutlah gapo mintalah anak-anak itu. Lana. Hani tahu baru Islam ni kita nak pilihan ciwit. Tahu baru Islam ni hijrah. Apa hijrah? Pindah. Apa pindah? Berubah. Berubah sikap kehidupan kita. Hah, mana tak berubah lagi? Tak besok semayah sunat tahajud. Semayah sunat tahajud katik. Tak semayah, tak besok semayah sunat duha alik pagi. Semayah alik pagi. Caya ambo lah. Ambo tak tinggal. Ambo tak tinggal sunat duha alik pagi. Nak pergi mana semaya? Pukul 7 semaya. Pukul 7 semaya. Itu ayat tu. Lepas tu gambar nama? Sudah maya subuh. Selawat Nabi satu kali. Caya amu. Buatlah kalau yang nak seni kau. Ni amu ayat lillahi ta'ala. Kita tak buat. Amu sesok kepada amu dulu. Amu ni ngaji sendiri. Ngaji sendiri, cari sendiri. Cari duit sendiri rata-rata. Gil wanari duit sendiri. Ibu bapa tak pernah hantar wala sekup wala 10 kup. Tu nak ayat tu. Tapi kita kena tahu tekung dengan Allah Ta'ala. Kita perapak diri kita dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala akan buka. Kau buka. Kau buka. Ikhlas dengan Allah Ta'ala. Ni nak ayat butir demo. Sebab tu kita kena betul. Dan kita betul dengan Allah Ta'ala. Dan kita rapat dengan Allah Ta'ala. Kita penuh mengaduha kepada Allah Ta'ala. Tuhan akan buat turun. Hak dia berlaku. Ya kaya. Ya wik kita 4-5 juta tak sesok lagi dia. Ni tak ada orang nak wispa Allah Ta'ala. Ni ingat molek. Tapi kita kena molek. Hak ni Nabi Raya kata siapa dia nak kaya. Siapa dia nak kaya. Bacalah dua ayat surah Baqarah. Hak sutai sekali. Surah Baqarah. Duk di juh yang ketiga. Kerana Baqarah yang panjang ke. Alif Lam Mim. Semua tu surah Baqarah. Baqarah juz 1, Baqarah juz 2, Baqarah juz 3 ni bu. Dia tulis Baqarah juga. Lepas tengok sutai dah. Dua ayat. Baca dekat nak tidur sekali. Nak tidur setelah lagi. Nak tidur setelah lagi. Kak nak tidur soya. Tidur tengah hari dah sebaca lah. Tidur tengah malam. Tengah malam sekali. Nabi suruh baca sekali. Ingat molek. Tu Nabi kata, Nabi Muhammad kata, Tuhan akan wi segala kecukupan. Tuhan wi segala kecukupan. Kita tak cukup gapo lagi hari ni. Tu noya. Kalau duit tak cukup, ya wi duit. Kalau bahasa nak kereta, ya wi kereta. Bahasa nak rumah, ya wi rumah. Ni yakin Allah Ta'ala. Yakin, yakin, yakin. Tu noya tu. Gapo tak cukup. Kalau orang tak berlaki lagi, nak tu laki, ya Allah. Gain, boleh tu laki yang molek. Tak ada orang kita kecung tak lagi. Mari orang molek dengan kita. Allah kasih ke bini dia. Dia buat ada kerja siap dah, ada tamnen siap dah. Duit gaji ada dah. Kita pun senih perut anak. Kita pun boleh kerja boleh. Lama mi kuamsuk, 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 kuamsuk. Ning orang duk. Dia tak kena tarun ning tak ada royak lah. Anak orang kaya pun selerok tabah habis. Ha, belaki tak ada nak panah punggung. Gena bercerah pula dah. Bo belaki pula tak ada lah pun mana bercerah pula. Lama-lama lah tok laki yang kelapai belah dah.
duk bila tu lelaki. Dan Tuhan tahu ini ayat sungguh. Ni ingat malam Amar Raya malam ni. Amar Raya malam ni ingat malam. Nabi kata barang siapa yang baca dua ayat akhir surah Baqarah. Waktu baca tengah malam, baca waktu malam. Boleh orang kita baca kan nak tidur lah. Malam tak apa dah, masuk esok ke masuk ngorik apa baca boleh dah. Baca sekali ya. Tapi yang malam kan nak tidur. Ulama kata kan nak tidur, baca sekali ya. Ha, Nabi kata ini, kafatahu nascaya Tuhan akan beri segala kecukupan. Tuhan wis semua kecukupan. Gapoh tak cukup lagi Tuhan wis habis. Nak tiga kok berat, boleh tiga kok berat. Ha, sikit lagi yang kuning lah, aku lengir. Ha, lepas sekup, sekup, lepas sekup, sekup, lepas sekup, sekup. Ha, tu gawe hari raya bunyi krong-kreng, krong-kreng. Krong-kreng, krong-kreng. Dia mahu tahu, apa krong-kreng? Apa kena gelar dia? Allah, sekat dua amal ni kaya dah, weh, beli. Boleh, dia lekat duit. Khabar-khabar boleh, 40 ribu dah back. Ke watin, watin, naro. Kedah watin, kedah mahwatin, naro. Haa, buat gelik sekup pula. Bodoh tak lama pula. Lah, bay boleh pula dapat pula. Pergi beli, ha, ya. Kau duit dah ada dapat. Watin, watin, boleh beledi. Ya hadiah beledi, beli, mah. Ah, tu nak ayat tu. Tu nak ayat, yakin ni. Kita tak yakin, kita kacau kerja. Hak ni tak baca tau ramah. Kacau pergi kerja, letih. Klik mari tu kak, weh, betih-betih kurak. Oh, betih-betih yak karak lah, kelaring habis. Kerja tu kak, weh, sampai demi diri-diri. Hak ni tak buat. Hak tu hak jamin, hak Nabi jamin. Gana kita tak buat. Hak ni email kita tak sabar. Tak sabar, sedangkan Nabi jamin dah. Tu hak jamin dah. Ha tu nak yak. Yang keduanya, Nabi tak say demi. Nawi gagah semua. Hubat gagah, hubat gagah. Ha, dah hubat gagah sebab yang tengok lah. Bukan hubat gagah tu. Hubat gagah ni ni gerak tengok jenera tu, nampak jenera dah tak ada alat dah. Hey. Ah, ha, siap tak khabar dah. Ha, jenera dah. Dengar ni ayat ubat gagah ni. Berarti molek tino yate. Wa amma belako. Hak ning Nabi royak ke anak dia Fatimah, dengan Sayyidina Ali. Ni ubat gagah. Berarti molek ni dua ni hak penting kali ni. Sak ni hak rezeki kaya. Sak ni kaya amanar rasul. Kalau Quran kata amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. La nufarriku baina ahadim min rusulih. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna innasina au akhto'na. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Terus kat tu ya. Ngapa we ingat? Tu dua ayat tu. Ha, mari amanar rasul, amanar rasul. Baca anak malam ingat nak tidur baca. Tak ada ismaya tak apa, kita ingat dah. Kita nak tidur tak ada ismaya ke? Tak ada apa. Baca sebelum kita nak tok kepala kita di batal. Amanar rasul. Sekali guh je. Malam esok sekali, malam lusa sekali gi mah waris kau, gi mah saing kau. Tidur di rong rang kau, tidur di risak kau, pergi ke Mekah kau baca semua. Tuhan akan buka rezeki kita, kekayaan kita. Sikit demi sikit, sikit demi sikit. Khabar-khabar kita, oh mudah lah weh. Dulu dia mengatakan, oh kita payah apa-apa weh. Dulu kau, kita ni kau, hijau dengan abel ni kau.
anak lagi dia tak ada dulu. Kadang-kadang nyewa rumah pun tak boleh. Lah ni kita buat rumah sendiri dah, babo. Oh, kecil ya tapi ada belakang bilik, ada dengan air ke apa tertidur. Jamai kita molek, dapur kita molek. Ha, sikit lagi. Ni jaya. Ha, kita pula boleh tok laki pula Allah, masya-Allah, babo wi. Abai kita tak lobi dia. Mabuk jambu tak ada sekah buk dia. Was sebeh ya abai kita. Dia dah kopi eh, was sebeh. Tak ada kecek banyak dia. Orang pakat nafsu belaka oleh kapuni dia ni. Orang dengar belaka kata-kata dia. Ha, tengok tu hamba dia. Tu. Letak lagi pun tengok. Allah, apa-apa we muju. Orang tina kita kok. Allah, juruh lah. Orang tina kita apa. Kadang-kadang berah tak ada. Tak royak lagi. Tak ada royak. Berah tak ada. Tak boleh nak tanya. Juruh bini dia. Allah, kadang-kadang dia ketuk tak ngaku. Ha, bini kita juruh. Ya, pum. Tak ngaku kata ketuk dia. Ah, dia nak kata bini ni. Ha, muju dia ya. Tak biasa ngepek dia rasa kapa saya, sama saya. Tok laki saya, bini pun saya. Tak ada kapa. Pakai perut anak. Anak pun jadi juru. Pakai cikgu-cikgu acak-acak. Pakai buji dalam sekolah. Ha, cidik. Dagi pula juru. Allah. Ikut orang susundai kapa boleh berlaku. Kalau badu bet boleh nombor satu. Ha, tu. Badu tengok kerik dia tinggi. Ha ni budak dia Tuhan tolong lah ya. Bah kita tak bagi apa? Bagi ya lah. Bagi ya. Kalau kita duduk tak tahu apa nama. Lah. Anak demo lacak kelah. Anak kita lacak pagar. Tidak. Anak demo sekolah. Anak kita ubuh tu. Ha ni sabuk beruk. Sabuk beruk dah. Kau belik kau. Ha tu lah ya. Ha kau gelak. Ni kita kena amalkan dengan Islam. Ni diajar oleh Islam. Nabi ajar suruh baca ayat saat ni. Tuhai we kecukup pay kita. Gapoh tak cukup lagi. Kita nak gapoh tak cukup. Tak sebosah. Baca dulu. Baca we ne non. Tuhai ke we cukup pay. So mari tu. Kita nak gapoh. Kita nak gapoh hari ni. Hati kita dah nak gapoh. Tak besok royak korek. Tapi hati dah nak. Tuhai ke we boleh. So. Hatu nak yak. Orang lain tengok payah. Tapi kita tak nak payah. Tu hewi kita. Dimakia juga. Hak gagah. Ayak gagah. Apa gagah? Tak sakit demik. Orang demik belakang kita tak demik. Orang sakit urat. Kita tak sakit urat. Tu nak ayak tu. Gapa nama we? Dengar molek. Buat yate. Ubat gagah. Ah, tengok nampak lah tulis mata dia. Walau umur 80 dah pun. Gagah makcik. Makcik pun gagah. Abang makcik pun gagah. Gapa Nabi royak Fatimah? Nabi kata Fatimah, bila mu nak tidur. Sambil nak tidur lah kau ni. Duduk sekali dua ni. Bila mu nak tidur Fatimah, mu jangan tidur lagi. Mu katalah subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, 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 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33. Lepas tu tidurlah. Tu ya, banyak tu ya. Tu ya nak ayat, ingat molek ni. Dalam hadis Nabi ayat siap-siap dah. Ha, Nabi ajar ke Fatimah dia dengan Sayyidina Ali. Kerana hari Fatimah pergi rumah Nabi kita nak minta ke apa? Nak minta khodan, nak minta hamba, nak minta anak qali. Nak minta. Nabi kata, kena Fatimah, mari nak minta. Fatimah kata, ayah, Fatimah tak agak. Fatimah ni hari-hari ayah duk kisah gandum wak roti. Kisah gandum. Kisah apa kita ngisah itu eh? Kisah gandum. Ha tu, buat roti. Fatimah kata kena, tak agak dah ayah weh, duk kisah anak hari. Mari nak minta lah khodek ayah sore nak tolong Fatimah. Tak agak. Nabi kata kena, Fatimah ayah tak boleh weh. Ayah nak jual belakang dah khodek ayah. Tak weh Fatimah. Fatimah pun buat ayah tak weh eh, duk dia. Ha, Nabi kata tak weh, duk dia. Nabi tengok siye ke Fatimah. Nabi kata kena, Fatimah tak apalah. Ayah tak boleh wibu, ayah nak royak.
Ayah nak royak zikir yang menjadi gagah. Kau Fatimah royak tak rok ke? Fatimah baca ni tak ke tak rok sampai bila-bila. Faham gitu? Haa tu. Gapo Fatimah kata ayah? Fatimah dia nak tidur. Fatimah ucaplah. Subhanallah, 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 subhanallah. 33. Bila malak 33? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 33. Allahu Akbar, Allah 33. Tu ya, baca anak malai. Malai juga. Nak tidur juga. Pagi esok, cok. Orang lain, sakit urat, kita dah cok. Ringir tubuh terawak. Tu tak percaya ke ambo kerana tu hai jamin. Tu nak yang kuat lah. Bahkan tahu-tahu terlepon ke ambo. Ambo wak nak malai nak tidur, nak malai tidur. Sebab tu ambo ceramah sebulan tahu tak 90 kali. 90 kali ambo ni. 3 kali sehari ambo. Tak ada berhenti gaduh, tak ada berhenti gaduh ni. Holik malai ni hok kerang tisam leh. Ya 3 ni. Pagi tengah hari malai. Pagi tengah hari malai. Pagi tengah hari malai. Supaya telah ubat dah. Ni ambo dia royak ambo sendiri ni. Orang pelik dah kau geno ambo ni. Tak ada putih radu. Kereta sebut tengok. Wow. Buku lapai tu baik. Klik buku satu malai. Lagu tu lah. Dah lapai tahun sampai ke hari ni dah. Tak ada putih radu. Tak ada putih radu. 30 makcik weh sebulan. Tak ada wanjuk. Sungkrang pun ceramah. Loi katung ceramah. Teruk cing ceramah. Pimai ceramah. Wan tuca ceramah. Hari aja bergaluh ceramah. Tak ada wanjuk dah cekan. Hani noyak diri ambo ni. Hani noyak tu makcik weh buat lama. Ni ambo tulus sapa lillahi ta'ala. Ni hak Nabi suruh sapa, hak Tuhan suruh sapa. Tu dua kara tu. Dua kara baca. Amanah Rasul nak tidur, hak Nisa. Tu ni ayat tu. Pas tengok hari ni kara tu. Ambo tak ada apa tu. Orang kenal berlaku habis. Lebih dah putain. Lebih pada tu putain kan wak narasi wak lagi. Ni ayat tu. Orang kenal berlaku pergi lah ke mana-mana. Sapa ke Mekah, sapa ke Malaysia. Orang Malaysia buat 3 butir bah dah mari. Mari berhenti mahmur nak kena tu. Mana kau basuh-basuh. Kau dah tengok letak rosak kan. Orang Selangor, orang Kelurupur. Tak tahu hujan kau pelakar datangnya berhenti mahmur. Sebuah bah kali siapa. Geno hanaya. Geno boleh Tuhan buka gitu lalu. Geno boleh laku gitu lalu. Ni di antara amalai-amalai. Buat amal hari ni. Yakin dah Nabi royak, Tuhan royak. Amun nak tolong royak demo. Ni kita tak gaduh hok Islam royak. Nah, hok Islam royak watak lik belakang. Cepat juga beli juga ubat tu ubat ni. Sakit urat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah 33 ya. Wak nanak malas. Pas tu rasa sendirilah tubuh kita regge ke berat. Tu nak royak sungguh lillahi ta'ala. Ni hak Tuhan royak, hak Nabi royak. Allahu Akbar makcik. Weh, hak roi pesim. Hak mujarak roi pesim. Tuhan tak bahu Nabi, tak bahu. Ha ni royak. Ha, tengok. Tidak nak ambil rai mana, nak ambil rai mana. 3 kali sehari. Sebulan tak ada rehat. 90 kali. Ni royak lillahi ta'ala. Mereka ada orang cancer, ada orang tak jadi. Ha tu beradu. Tu noyak. Tidurlah tidur. Malam tu tidur. Mujurlah. Tu noyak. Ni bulan 9 habis dah. Ni bulan 7. Bulan 7 ni. Akhir dah bulan 7 ni. Bulan 9 no habis dah. Orang cong habis dah. Cong penuh dah. Bulan 8 habis dah. Bulan 9 habis dah. Bulan 10 ada 3-4 dah. Tu noyak mochi noyak tu. 2 bulan, 3 bulan ke depan ni penuh. Penuh. Dah gitu. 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 Hani nak royak hak sungguh lillahi ta'ala. Nak ui demo pakai amal lah hak Nabi royak. Kalau demo nak ubah nasib demo. Dengan tahun baru Islam ni, kita berhijrah. Apa hijrah? Kita ui beralih lah. Pilihan lah ciwit kita mai. Pilihan ciwit mai. Cari hak molek-molek. Kita mari puh dalam. Dalam krop keluar kita. Dalam ciwit kita. Gapa kata kita nak ui kuamsuk hak tajing.
Nak cari kuam sukh hotejing. Nak ubah gigyo tok sewi selerok tabok kita dalam hidup ni. Karena kita puah dah dengan selerok tabok. Anak demo cuk perinja, anak kita cuk ketung. Tu no ayat tu. Pak kita nak lagu tok si, tok si. Hani kita kena padu dengan agama. Kena padu. Sebab tu ambo suruh bangun tengah malam kata minta Tuhan. Minta Tuhan. Ambo royak daripada hati hok ambo buat dah. Bukan ambo duk nakin-nakin royak demo dak. Bukan royak wis sedak dak. Royak tu amalan yang ambo lepas mari dah. Ni no ayat kata Tuhan akan buka sapa selah. Semua tu Tuhan belaka. Tuhan Maha Kaya. Ya wilah 4000 juta kita sekalipun dia tak luak. Ni Tuhan Maha Kaya. Huwal Ghani. Huwal Ghaniyul Hamid. Tuhan ni kaya, kaya, kaya. Tuhan ni dapat kepujian, dapat kepujian. Ha ni macam-macam no ayat. Inilah hamba boleh pesan pada malam ni supaya puak kita buat amal belaka tahun baru Islam. Tahun baru pilak kerang. Setahun sekali kita mengingati untuk kita ubahkan sikap hidup kita. Pia nak ubah kita. Ni kita nak ambil sing didi naik ciwit kita. Kita nak cai naik ciwit kita. Setahun sekali ugamu ajar kita lagu ni. Haa tu. Lepas tu banyak taubat lah. Lepas maya akik tangi atik. Ya Allah apulah dosa aku ya Allah. Sebut atik dosa kita tu itu apa. Nabi ada satu dosa yo. Berpuluh-puluh tahun, bahkan beratus tahun untuk minta apa. Satu dosa, ya. Kita ni berapa puluh dosa. Dia suka kelak, tak ada teriak tak. Tak ada kuasa bimbing, kita dosa banyak. Nabi ada dosa, ya, teriak. Siapa nampak putih di pipi dia, bekas air mata. Air mata tu besok semua putih, semua tali dah. Tu Nabi Adam AS. Bimbing takut Tuhan tak apa dosa dia. Kita, ha, kita nak ya. Lepas tu minta Tuhan, minta. Buat amal hal saat ni tak boleh minta dah kaya. Baca amanah rasul tiap-tiap malam. Tu no ya. Tosewi sakit demi kita nak motong kijorai. Baca saat ni. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiap-tiap malam ingat molek. Tepek dinding kita. Dalai kita tu. Ha, zikir ni. Ha, ni baca ni. Sudah. Ha, kalau tak ingat, kita tak ikan sawi besar. Boleh tengok dinding. Baca amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Bacalah makcik amba royak dengan ikhlas. Daripada lubuk hati amba sungguh. Demi nak wik buat kita bahagia belaka. Nak wik masuk syurga belaka semua ni. Tak sesore pun jatuh lain neraka. Kita bakal nak hidup ramah pula. Deru denu pula. Nak jumpa pula buat kita ni denu. Hani amba nak royak sungguh. Bukan amba kecek nak wik sedap nak wik bedak dah. Tak ada niat. Amun nak sahabakan. Hak Allah Ta'ala duk cerita. Hak Nabi duk cerita. Supaya kita boleh laksana. Supaya kita boleh pertibat. Supaya kita boleh tatbik. Apa yang Nabi kita royak. Ambil lah. Itu nak kita. Ha malam ni amun royak dah. Berapa orang yang nak buat amal. Wallahualam. Ikut demo lah. Ha nak buat belaka ke. Kalau tak siap buat belaka. Itu demo tanggung sendiri lah. Demo suka nak duk susah dah lah. Ha, demo suka nak sesok duk lah. Tu nak ayat tu. Demo suka nak widemit lah lah. Kau Nabi royak dah dua poin ni ingat molek. Ha, amba dah buat semua dah. Amba dah buat semua dah. Klik tengah malam pukul 1, pukul 2. Nak tidur baca dulu. Baca dulu. Tidak kan mani-mani sudah siap. Ha, baca-baca duk tak kati. Baca-baca. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Tidur lalu dah. Tu nak ayat. Tapi amba tambah lagi kulwallah 3 kali. Kulwallah 3 kali. Karena Nabi royak ke Siti Aisyah, Aisyah mu jangan tidur lagi melaka mukhotel Qur'an sekali. Mukhotel Qur'an sekali. Aisyah tu ya Rasulullah tak tidur malam ni. Mai mukhotel Qur'an sekali 30 juz. Nabi suka. Nabi kata dah Aisyah. Ha, aku suruh mukhotel Qur'an ni, mu baca kulwallah 3 kali. Baca Fatihah sekali supaya enggak baca 10 juz dah. Baca sekali kali yang kedua 20 juz. Baca yang ketiga 30 juz sekali khotbah. Ning baca keluarlah 3 kali supaya enggak kita khotbah Quran sekali dah. Tidur selalu dah. Hani amba royak dah amba. Ha keluarlah 3 kali. Ha kata takut tindih di hati pula ayat kerusi. Tu. Tapi hok sak ning wak peracamlah. Waklah. Moci-moci semua nak no, ayat tu.
Hamba royak tadi. Ingat molek ni. Hamba siapa berlaku dah. Ni kau bapak, kau ibu semua ni. Haa, itulah. Maka setakat ni lah malam ni. Hamba rasa cukup dah. Haa, kerana kita boleh benda pedah banyak dah. Tak ada kena banyak kita. Banyak tu pun tak apa dah. Alhamdulillah. Buat amal lah. Hamba royak tu. Semoga Tuhan ubahkan sikap kehidupan kita. Gua jadi komolek, komolek, komolek. Anak cucu kita pun komolek. Royak ke anak kita tu. Royak ke natu kita katik. Hamba royak ni. Kau tak nak mari malam ni. Royak belakang, royak belakang. We boleh belakang. Kerana kita nak masuk syurga belakang, nak seni belakang. Bukan amal nak seni sore. Nak we seni belakang. Oh. Tuhan dah jamin dah amalan-amalan kita. Ha, itulah sebelum akhir ni. Amal banyak-banyak minta maaf lah kalau ada salah silap dalam ucapan amal. Itu kelemahan diri amal sendiri. Hak comel-comel amal royak tu ambil buat guna lah. Itu ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum akhir ni sekali lagi amat terima kasihlah kepada Nayuk kita dan Rong. Ha, dan semualah pekerja-pekerja di obota kita, di ungkom berihan suan tambun kita. Dan amat terima kasih juga kepada Tun Nebel Tuk Menik dan amat terima kasih kepada adik Tun Nebel kita. Ha, dan amat terima kasih kepada tuan rumah makan nasi sana. Dan sekeluarga. Dan amat terima kasihlah kepada obota tempat teh. Dan amat terima kasih semua tu imej, tu khotik, tu bila dan kanak-kanak makan semua. Dan amat terima kasih semua para hadirin hadirat, kaum ibu semua dan kaum bapak semua ni, amat terima kasih banyak-banyak. Yang sama-sama kita pakat mari dengar malam ni. Macam anak beranak lah. Kita ni amat mengajar ni macam anak beranak. Macam mengajar keluarga, mengajar anak beranak. Kita semua nak ayat tu. Bukan agak kata ambo ni tok guru aling dak dak. Supaya kita ngajar anak beranak ya. Kita nak masuk syurga pulak deh. Nak masuk syurga, ambo pun nak jalan, nak masuk kubur, nak jalan daripada masya, nak timai amalan, nak titi siratal mustaqim supaya demo berlaku. Sebab itulah kita hari ni carilah jalan untuk nak melepas we dapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Ha, sudah kita nak hari ni deh. Maka amo sudahi dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Rabbana la tu'akhidzna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la 'ayban illa satarta, wa la maridan illa shafaita, ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين